Tu lo mizah lo ngan lo dek kuma. Jono kah asin ni sana, perahu tongsi putar. Tapi lo mizah ini tong siar lo jah. Eh jono tu lupa, jono lomah lama kan? Kah di sini jono tua lai ni, di sini ngaji. Kau ni saya jin dia. So, kau lihat saya lu si jin tu nong cawa jah. Tapi lo tong siar lo jah. Jono tua thay ni tu lo ni. Jono kah di mana ikhoh, sah di mana ikhoh. Kau lontar mesa. Aku lalu cia, oh, mana tarik bubi, oh, mian lalu, lalu, mana lalu ya, mana kalau lalu mian mana so. Di kalau, oh, kau tahu ni konoan le, kau yang awal cie lalu dah, sah, kau organise lalu pulur, bukan? Siapa yang apa top management lalu besar, kau biar ni lalu mian. Macam apa lalu tiada macam itu. Tapi ni lalu dah ni jenis tu tu, ni yang rule esok lah. Lengan tu boleh ya, institutionalize ya, thar. Sesan ni kaji no, lalu dah alam tu tu belu sesan. So, jangan terus sesan ni kaji no, terus. Jangan dah sana aja je boleh, terus. Lulu buat senem. Jangan ada balu lele tu lah. Biji tenen ni aye, biji cahen ni aye, lanchet ni aye, tony ama. Bagi dogi tony beda lah. Tony beda lah, jadi terus jaya kain lah. Biye, minu kau ini macam cahen, biye sini deh, biro minu elau ngan sucam. Biye mana pun mana cahen, minu ngan orang terima tu susah meh. Biye emat kahre ngan biye minu besar. So jangan terus jaya, jangan ini pun jaya, jangan terus ni terus. Jangan terus si doa ini, jangan ini payah buat ini ziri balik si terus tu. Joru, cah kau soe joru sah dia jangan kau mewar. Terus ni masalah jangan. Jangan nama sah, nama sah aja nama sah. Kau jangan tu tu sah macam tu. Terus aje, terus cium yang dia kacau. Lalu lalu dia kama. Eh, awak siapa kau naga? Protection pun biar. Double protection tuat, bowling lah. Cintau sih ani, tu nak cawat tuat. So, macam ni, nak tu sah tayar doa ni tu boleh. Di investment mah, di set di gawe, di luwe. No, cium orang tamu dah lagi dah. Skill ye, management ye, operation procedure ye. Kau kau si kau macam, just lalu dia kama. Kau nak doa CEO CS leh cakap doa ni. Kita cuma buat production yang lain dah lah, ada profit. So lepas jadi, cuma ruah, buat profit loge ni, kahma guna jual tu. Lurau masih yang mana, kalau cinta, di sana ni awak siapa jual mana, cuma dua lumia.